Hari ini saya satu hari menyampaikan sumbangan sempena Deepavali yang akan disambut oleh masyarakat India yang beragama Hindu pada hari Rabu depan. Saya sistem saya di Tanjung Karang ni dia berbeza sikit kerana saya tidak mahu kumpul satu tempat. Penerima dan dasar yang saya buat juga berbeza. Saya terus bagi tiap-tiap rumah. Jadi semangat ini ketika ada berapa rumah. Dalam Parlimen Tanjung Karang ni ada lebih kurang 1,500 rumah dalam Parlimen Tanjung Karang, dan kebanyakannya ialah di dalam kawasan ladang, estate-estate. Jadi kerana itu hari ini saya terpaksa turun ke 7 lokasi turun padang, berjumpa dengan di samping kita memberikan sumbangan, kita juga akan mendapat feedback daripada rakyat. Dari pagi Tan Sri yang berhormat Tan Sri Nobin Omar telah menyampaikan sumbangan hari Deepavali kepada semua penganut-penganut India Hindu di kawasan Parlimen Tanjung Karang. Seperti biasa, dia sejak beliau menjadi ahli parlimen, sejak itulah daripada itu beliau akan menyampaikan sumbangan ini sempena Deepavali. Dalam masa yang sama juga, beliau selalu mengambil berat tentang kebajikan rakyat, khususnya kaum India. Dan sejak beliau menjadi ahli parlimen, beliau telah banyak menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh kaum India, khususnya yang duduk di kawasan-kawasan estate. Sebagai contohnya, isu perumahan dan sebagainya. Ada satu saja isu perumahan di kawasan Sungai Tinggi, Mary dan Minya. Beliau mengambil usaha-usaha untuk membina rumah, tapi belum berjaya lagi lah. Beliau masih meneruskan usaha-usaha itu untuk mencapai sasarannya. Okey, saya mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat hari Deepavali kepada semua penganut-penganut agama Hindu dan juga kepada semua rakyat Malaysia. Happy Deepavali. Saya duduk orang kampung Bisteri Jaya. Saya telah banyak terima kasih kepada Tan Sri bahagian Tanjung Karang. Sekian banyak terima kasih. Sumbangan dari Tan Sri Nur Umar, banyak terima kasihlah. Terima kasih untuk Dato' Nur sama Sulaiman. Terima kasihlah untuk ni